jual apa? Kita jual ni, western campur. Western campur. Ada macaroni cheese. Okey. Spicy aglio olio. Lepas tu yang ni dia bolognese. Bolognese. Masam manis sikit. Okey. Ini carbonara biasa. Okey. Ini carbonara mushroom. Aha. Ini meatball. Ini chicken grill. Chicken grill. Okey. Ikan. Ada fish and chip je. Dia kan ada set-set dia lah. Okey, so tu dengan, ada? Kalau set dengan ayam dengan mashed potato je RM10. Okey. Kalau dua-dua jadi RM12. Right. Sama juga dengan ikan dengan meatball. Tapi meatball dapat 6 pieces. Right. Kalau spaghetti dia jadi 4 pieces, dia ikut RM3. Dekat mana ni? Dekat Setiap Alam. Pasar Malam Setiap Alam? Setiap Alam. Setiap hari? Setiap hari Sabtu. Sabtu. Cari Abel Preston. Okey, cari abang dengan kakak ni.